Hai hai halo selamat kembali ke siri jom belajar python bersama Akaria Mikod. Okey untuk video kali ini kita akan belajar berkaitan list. Okey baiklah mari kita tengok. Apakah itu list? List ini adalah satu variable yang akan menyimpan uh, berbilangan data, uh, multiple data, multiple item. Dalam satu variable itulah item yang kita simpan dalam list ni dia susunan dia kekal dia boleh diubah dan dia juga boleh ada duplikat ha. item yang kita simpan dalam list ni dia akan bermula daripada kosong jadi kita tengok contoh list dekat sini eh. ini contoh dia kita ada satu variable var name ni dan di assign kepada satu list ha. ni adalah list yang kita pakai bracket petak ni ini adalah list macam kita tengok sini dalam list ni ada tiga item, tiga value iaitu 1, 2, 1. Aa, macam kita tengok ni dia ada duplicate lah, ni duplicate ada 2, 1 dalam ni. Aa, ha. dan aa, ha, nota tadi kata apa ni, dia start daripada kosong, index dia start daripada kosong. Maknanya list ni kalau kita nak access dia, kita akan kira dengan kosong. Aa, ha. kosong, 1 dua. Ha, dia tak bermula daripada satu. Dia bermula daripada kosong. Jadi ha, kita tengok contoh satu ni. Ini contoh satu ni macam mana kita nak create satu list. Okay. Kita tengok list dia boleh ada item yang mempunyai type berbeza. Kita tengok ni. Kita ada integer, string dengan juga boolean. Okay. Kita ada satu variable my list dan di assign kepada satu list kat sini. Nampak? Ah ha, satu, hello, true. Jadi kita peringkan menggunakan F3. Okay. Kita masuk sini. Python. Jb. Eh, lupa pula. So sebabkan kita dah belajar function. Jadi saya pakai function sini. Jadi untuk tengok contoh satu ni kita kena call dia kat bawah ni. Contoh satu. Save. Okay, baru kita boleh runkan kod ni. Jbp8. List. Nampak? my list satu hello true kita keringkan list kita jadi kita tengok contoh nombor dua pula Okey kita tengok contoh nombor dua ini macam mana kita nak dapatkan uh, panjang list tu jadi panjang list tu dia kira berapa item yang ada dalam list tu lah uh, ni kalau macam kita tengok ni kita ada tiga item jadi untuk dapatkan Uh, panjang list tu kita akan menggunakan function len ni nampak ni kita ada satu my list uh, ni yang ada tiga item jadi kita buat satu lagi variable my list len untuk simpan uh, apa panjang list kita tu jadi kita pakai len my list dan dia akan return lah uh, panjang list kita ni jadi kita akan peringkan kita expect untuk dapat tiga sebab dalam list ni ada tiga item jadi kita akan call function ni iaitu function 2 save dan kita run kan nampak my list length tiga jadi betul lah dia ada tiga item ok tengok-tengok contoh nombor tiga pula macam mana kita nak access list tu kita nak dapatkan uh, item yang ada dalam list tu ok ni kita nak dapatkan item nombor satu jadi untuk dapatkan item yang pertama sekali macam saya cakap di indeks dia bermula daripada kosong. Jadi untuk dapatkan item pertama, kita akan guna indeks kosong. Nampak ni? Kita ada my list. List yang sama juga. Jadi kita nak access yang pertama ni iaitu satu. Jadi kita kata my list bracket petak ni dalam je kita letak indeks apa kita nak. Ha, kosong. Jadi kita panggil contoh tiga ni untuk tengok contoh dia. clearkan dulu The run Ok, main list kosong dia akan return satu Betul lah sebab Item yang ada di index kosong ni adalah satu Jadi apa kata kita tukar ni kepada satu Ok, kita run kan dia ha. Ah. Hello Sebab ha, ah, ni Hello ni berada di index satu ah. ha. Ok kita tukar balik kepada kosong lah. Okay. Kita tak contoh empat pula. Okay. Ini sama juga. Ini macam ni kita nak access item yang ada dalam index tu. Tapi kita tak sini. Ini format dia. Uh, list kita. berkat petak ni. Ini cara kita nak access dia. Start and step. Okay. Jadi kita tak sini. Kita ada contoh my list dekat sini. List yang sama juga. Sekarang kita nak dapatkan list yang bermula daripada index 1 sampai indeks 2. Ha maknanya kita nak hello dengan true je. Caranya adalah kita kata kita nak start daripada indeks 1 iaitu dekat hello ni dan berakhir pada indeks 3. Ha tapi anda semua kena ingat eh yang n ni n ni dia eksklusif. Maknanya dia tidak termasuk. Ha jadi kalau kita tulis ni kita ingat dia akan keluar hello true dan dua kan? Tapi tidak um, sebab N ni dia eksklusif jadi dia hanya ambil dekat satu dan dua je. Ha, dia tak akan ambil yang nombor tiga tu walaupun kita tulis di sini N dia tiga. Jadi kalau anda tak percaya mari kita run -kan contoh empat ni. Kita clearkan dulu. Lepas tu kita runkan skrip kita. Okay, my list 1, 3. Nampak tak? Dia hanya print Uh, yang dekat indeks satu dan indeks dua je. Indeks tiga dia tidak ambil. Uh, ha. indeks tiga tu dia tidak termasuk. Dia eksklusif. Uh, ha. nampak? Satu, dua. Hello, true. Jadi, uh, menindek macam tu empat je. Jadi, apa akan jadi kalau kita tidak bagi nilai stack ni? Kita tulis macam tu je. Ha. Kita tulis macam tu je titik tindih 3. Maknanya kita tak bagi nilai stack dia. Apa akan jadi? Okey, mari kita try run kan kod ni. Okey, nampak dia akan ambil default iaitu index kosong lah. Ha, dia akan kira start tu default iaitu kosong dan diambil lah sampai 3. 0 1 2 3 tu macam saya cakap tadi eksklusif. Okey. Then what happen kalau kita tidak bagi nilai 3 kat belakang? Okey, kita terus ambil satu lepas tu dia tip, -tip dia kita tak bagi nilai tiga dekat gak belakang tu jadi kita rangkanya yang ni pula nampak ha, dia pakai default lah iaitu dia akan ambil sampai hujung jadi, untuk step ni kita ada sini kita ada empat item jadi kita nak ambil item ha, yang bermula daripada awal-awal dia tak letak pun tak apa sampai hujung kita nak kita nak nyatakan step je iaitu dua. Maknanya kita nak ambil setiap dua step. ah ha. Nanti kita try run kan yang ni. Satu dengan true. Mari kita tengok apa dia ambil. Satu sini dengan true sini. Ha, nampak? Dia kira lah. Um, dia akan start dia ambil pada kosong ni. Lepas tu dia uh, dua step. Satu, dua. Lepas tu dia ambil true. ah ha. Maksudnya kalau kita ada satu lagi dekat sini. Kita bagi string satu lagi dekat sini item kelima jadi kita rankan balik dia sepatutnya akan ambil last tu okey nampak jadi tu step step ni dia langkah-langkah dia lah jadi kita kepada yang asal lah okey sekarang kita nak contoh lima pula okey contoh lima ini adalah cara untuk kita tukar item tukar nilai item tu dekat indeks yang kita inginkan yang kita nyatakan okey Ni sini kita ada satu list yang ada tiga item. Satu hello true. Okey, jadi sekarang kita nak tukar nilai pada indeks satu. Aa, iaitu hello ni lah. Indeks satu hello. Jadi kita nak tukar nilai pada indeks satu. Kita nak tukar kepada yummy. Kita buat macam ni. My list. Lepas tu kita access dia menggunakan bracket petak ni. Ingat eh. Ini cara nak access list. Kita access indeks satu tu dan kita kata aa, kita assign yang itu kepada Yami. Jadi kalau kita printkan my list kita ni balik. Oh, sebelum tu, kita akan call contoh 5. Okay, kita call contoh 5. Dia yang ini. Kita panggil. Okay. My list, satu nampak dia dah tukar kepada Yami. Ha. Jadi kalau katakan kita nak uh, tukar yang index nombor 2 ni, iaitu true ni. Kita nak tukar yang ni. Kita nak tukar yang itu kepada YAMI daripada boolean kepada string. Boleh juga. Ha, nampak satu hello yummy. Kita tukarkan a uh, kepada string dalam list. Okey. Jadi kita tengok contoh 6 ni pula. Sekarang ni kita nak tukar item dalam certain range. ha, kita nak tukar item dalam certain range. Jadi macam ni kita buat. Okey caranya Oke, okay, nampak dekat bawah ni, line nombor 2 kita di sini dalam function ni. Jadi kita nyatakanlah range kita. Kita kata kita nak tukar daripada index 1 sampai index 3. Ha ingat kan eh, index 3 ni dia a ha, eksklusif. Jadi dia hanya index 1, index 2 jelah. Ha 3 tu tak termasuk. Lepas tu kita assignkan dia kepada satu list item yang kita nak ubah tu lah. Ha, maknanya sekarang kita sebenarnya nak tukar indeks 1 ni hello dan indeks 2 kita true. Ha, ingatlah indeks 3 ni je eksklusif jadi tak termasuk. Jadi kita nak tukar dua ni hello dengan true kepada yummy dan juga false. Jadi kita akan peringkan. Okey kita tak contoh 6. kita call contoh 6. Mana contoh 6 kita? ni contoh 6 eh. Kita tengok. Oh sebelum tu saya nak kena clearkan dulu benda ni. Okey clear. And apa kata kita buat lagi satu print statement ke atas ni di mana oh okay. saya akan alihkan print ke atas ni padam yang ini ok maknanya ni ini kita nak uh, ini asal ini uh, selepas diubah Okey. Jadi Okey, kita tengok eh. Yang asal main list kita ni tak ada satu hello true dan dua. Selepas kita ubah dia nampak. Satu ni okey, masih kekal sama sebab kita ubah daripada indeks satu. Okey. Kita tengok indeks satu ni dah bertukar kepada yamin. Nanti kita tengok pula indeks dua ni false. Ha, ah, padahal yang atas tu true. Indeks tiga ni tak berubah sebab Walaupun kita kata sini satu tiga, tiga ni adalah eksklusif. Okey. Jadi apa kata kita cuba tambah satu lagi kat sini. Kita buat seratus dua puluh. Okey. Kita cuba run kan. Okey. Kita tengok apa jadi. Ah, So kita ada satu. Dan kat indeks, kat indeks kosong tu lah. Satu tak berubah. Okey kat indeks satu kita nampak dah berubah daripada hello kepada yami. Index 2 berubah daripada true ke false. Sekarang dekat index 3 kita ada 120. Dia bukan ubah index 3 tu. Kalau anda tengok betul-betul nampak ni. Index 3 kita 2. 2 ni masih ada. Nampak kat belakang. 2 ni masih ada. Tapi apa yang dia buat adalah dia tambah. Dia tambah satu lagi item. Ha, jadi kalau macam kita buat sini lebih-lebih lah -lebih kan. Ha, tambahan 2. Ha, kita tambah lagi satu. Lepas tu kita runkan balik. Nampak? Dia tambah. Dia tak dia bukan ubah nilai dekat index 3 ni. Dia cuma tambah yang lebih tu. Ha, nampak? Tapi sekarang ni index 3 ni dah dah bertukar tempat lah. Jadi sekarang ni dekat index berapa ni? Ha, 0, 1, 2, 3, 4, 5. sekarang ni dah bertukar tempat ke index 5. Sebab kita tambah dia selepas index 2. Ha. Ha, tapi yang index 3 tu dia tak ubah sebab index 3 tu eksklusif. Ha, dia hanya ubah kat indeks 1, indeks 2. Kalau kita sini, 13 ni. Dia hanya ubah indeks 1, indeks 2. Dan yang lebih ni dia akan tambah selepas indeks 2 tu. Ha, sebab itu dekat indeks 3 dan indeks 4 ini kita ada 120 dan tambahan 2 sebab ha, kat belakang ni kita ada lebih 2 nilai. Ha, itu apa akan jadi lah kalau kita letak lebih nilai daripada apa yang kita nak ubah. Jadi kita betulkan balik yang ini dan sangat clear ni. Okey. Sekarang kita tengok contoh yang seterusnya iaitu contoh tujuh. Okey, ini macam mana kita nak append item tu. Append ni maksudnya kita nak tambah di belakang dia, di hujung dia. Ha, di hujung list tu kita nak tambah lagi. Jadi kita ada satu list yang mana ada tiga item. Sekarang ni kita nak append dekat belakang dia ni extra. Ha. Jadi kita akan pakai function append ni lah. Kita kata my list dot append. Lepas tu kita masukkan nilai apa kita nak tambah tu. Ha, nilai apa kita nak tambah dalam list tu. Jadi, kita akan call contoh 7. Okey. Dan ah, ha, kita runkan kod ni. Okey, kita list kita ni tadi satu hello true dan sekarang kita ada extra dekat belakang sebab kita append dia. Okey, apa apa akan jadi kalau kita append list? kita ada sini extra satu Extra dua ha, Kita ada satu list Nampak ni kita pakai bracket petak ni Nampak bracket petak ni Satu list yang dalam list ni ada dua item Extra satu, extra dua Kita appendkan ni kepada my list Apa kejadian? jadi? Jadi mari kita tengok okey sekarang ni dekat index kosong kita ada satu Index satu kita ada hello Index dua ada true Dan index tiga ni ada satu list Ah ha, nampak kita boleh create satu list yang menyimpan satu list lagi ha. kita boleh kata ini boleh jadi ha, two dimensional list lah nampak dalam list ni ada lagi satu list ha, dekat index tiga ni kalau kita tutup-tutup ini adalah satu list yang mana dalam list ni ada dua item extra satu extra dua ha, okay. tapi macam mana pula kita tak nak dia tambah macam ni. Kita tak nak tambah, nak dia simpan list tu. Kita nak extra satu, extra dua ni ditambah dalam ni ah, Yang root list ni, my list ni. Maknanya kita tak nak dia jadi macam ni. Kita nak dia ada um, lima item. Sekarang ni dia ada empat item je. Ah. Sebab apa? Sebab yang dua ni dia dianggap satu item. Ah, satu list kan? Kita nak benda ni tidak disimpan dalam list macam ni. Ha, kita nak dia satu independent value dalam my list ni. Macam mana? Okay, caranya, pertama sekali, kita buang yang ni. Kita create um, satu lagi list. List yang ingin ditambah. Panjang sikit. Okay, list yang ingin ditambah dan ha, nampak kita create list tu. Kita tak pakai pen yang ni. Yang ni kita akan pakai. Um, mungkin kita akan create satu list baru lah. Okay, list baru. Oh, ni apa kata saya komenkan dia. dia. Okay. okay, kita tak perlukan itu saya komenkan dia. Ah, uh, list baru. Dan my list ni kita ambil my list tu kita akan tambah dengan list yang kita uh, nak tambah tu. Ah, uh. okay. So kita create list baru ni dan kita ambil my list ni dan kita tambah dengan list yang kita nak tambah tu. Ha, okay. Jadi kita tak print my list lah. Kita print list baru. Okay sekarang ni kita runkan kan kod ni. Ha, nampak tak sekarang ni beza dia apa jadi. Ha, yang atas ni dia simpan list tu. Tapi yang bawah ni tak simpan list. Dia ha, create kan independent value dalam list baru kita dah nampak indeks 1, indeks 2, indeks 3, indeks 4, indeks 5 sekali ni indeks ni ada berapa ni? ada 5 item ha. indeks atas ni ada berapa je ni? ni ada 4 item je okay. jadi kalau kita nak gabungkan list tu kita akan pakai tambah lah operator tambah kat sini okay. ni, ni kita buang kita betulkan dia balik Okey, kita nak tambah adalah extra. List baru ni kita tukar kepada mind list. Oh, Okey, itu dia lah Se so, bawah ni ada apa pula ni? Okey, kita nak tambah item dekat certain index. Ah. Ha, maknanya macam append ni dia akan tambah di belakang, tapi yang ni kita nak tambah mungkin kita nak tambah dekat index 2. Ah ha, ni index, index kosong index 1, kita nak tambah dia dekat index 2. Maksudnya dekat sini lah antara hello dengan true ni. Ha, jadi kita akan pakai insert. Okay, my dot insert. Lepas tu kita nyatakan indeks apa, indeks mana. Uh, ha, kalau, macam kalau kita nak letak antara hello dan true ni, kita kata indeks 2 lah. Dan kita letak item yang kita nak tambah tu. Jadi kita runkan contoh 8. Okay, nampak indeks kosong, indeks satu, indeks dua ni dia dah letak extra ni dan true tu di push ke belakang lah. Ha, dia jadi indeks tiga true ni. Ha, okay. Ha, maknanya kalau kita nak tambah dekat indeks satu, maknanya antara satu dan hello ni. Ha, jadi kita nyatakanlah kita nak tukar ke indeks satu. Jadi kita runkan ni. Okay nampak extra ni ada dekat indeks satu. Ha, Okay. Itu sebab sedikit berkaitan list lah. List ni banyak lagi kita boleh um, guna je Okay. Uh, contohnya lah kan. Eh. Apa yang kita boleh guna lagi untuk list ni. Kita buat satu lagi contoh. Sembilan. Okay. Kita, uh, list ni dia ada satu built in function. Mana? Kita boleh guna je untuk reverse kan list kita ni. Okay. Saya akan copy kat atas ni. Okey. Kita ada satu list my list dan kita nak reversekan list ni. Kita akan pakai built in function yang ada dalam Python iaitu ah ni my list reverse dan kita nak printkan dia supaya kita boleh tengok my list tu apa jadi. Jadi kita akan call contoh 9. Clearkan yang ni dulu. Dan -kan script kita ni. Nampak? My list true hello 1. Ha, Padahal yang kita first create tu satu di indeks kosong. Tapi sekarang ni bila kita panggil function reverse ke atas my list ni. Nampak? Sekarang ni indeks kosong dia adalah true. Ha, dia reversekan list tu lah. Okay. Contoh 10. Jadi ini saya akan ambil. Saya akan copy itu tu dan paste dekat bawah ni. Wait. Alright. Copy ni. Okay. Jadi kali ni kita tak nak pakai reverse. Kita nak pakai ini yang penting juga ni. Clear. Jadi apa clear ni akan buat adalah. Okay. Clear. Dia akan kosongkan list kita ni. Jadi kita akan call contoh 10. Pilihkan screen dan kita rangkan code kita. Nampak? Dia akan print list kosong. Sebab kita panggil method clear kat atas list tu. Okay. Next. Yang terakhirlah lah ni contoh yang terakhir ha, sebenarnya banyak lagi itu anda boleh check sendiri dan kita bagi yang basic yang mana yang penting lah okay. um, saya tak nak pakai ni saya akan pakai pop dan pop ni ha, kalau anda tengok di sini pop ni dia ada return value jadi maknanya kita boleh simpan um, um, kita kata x lah okay. dan kita akan perikan my list dan juga x ok jadi kita akan call contoh sebelah sini pilihkan screen terangkan untuk kita nampak sekarang ni list kita ni kalau anda perasan nilai hujung je ni dah hilang aa, ke mana hilangnya sebab kita panggil pop ni dia akan ambil yang hujung ni dan dia akan keluarkan aa dan disimpan dalam variable x. Jadi nilai true tu hilang dia ke x. Nampak x sekarang ni sedang memegang value true. Okey. Jadi apa akan jadi kalau saya letak satu dalam pop ni? Dan kita run kan kod ni. Okey, sekarang ni true ada tapi yang hilang ni adalah hello. Ah, sebab hello ni berada di indeks 1 seperti mana yang kita masukkan dalam pop ni lah 1. Jadi dia akan pop keluarkan indeks 1. Default dia akan keluarkan yang paling hujung. Ah, ha, indeks terakhir. Item yang berada di indeks terakhir. Ah, default lah maknanya kalau kita tak value default dia akan ambil yang hujung lah Tapi kalau kita masukkan ah uh, value kosong ah uh, contohnya, jadi dia akan popnya depan depanlah ataupun satulah kita akan keluarkan hello lah sebab hello berada di indeks 1 ha, dan dia akan simpan dalam bukan simpan dia akan keluarkan return value ha, pop ni dia akan bagi return value dia akan return value yang dia keluarkan tu kalau kita tengok clear ni ha, nampak clear dia tidak ada return value ha, dia just buang terus dia terus delete reverse ni pula kalau kita tengok reverse tak ada return value ha. Tapi pop ni kalau kita tengok kat sini dia ada return value any sebarang sebarang type lah maknanya tu. Makanya kalau dia ada return value kita boleh lah uh, simpankan dia dalam variable macam yang saya buat ni. Ha, nampak beza reverse dengan pop ni. Nampak pop ni saya assignkan dia kepada variable x. Jadi uh, itu contoh yang penting lah berkaitan list ni. Uh, Okey, saya dah siap letak komen kat sini. Ah sampai sini saja video kita berkaitan ah, list ni. Okey, um, macam biasalah kalau anda suka pada video ini, tekan butang like itu dan kalau anda tak suka pada video ini, tekan dislike dua kali. Kalau anda belum subscribe, boleh subscribe untuk mendapatkan notifikasi video terkini dan juga ah, ni banyak-banyak video ni saya lupa nak beritahulah. Erm um, dalam description tu saya ada masukkan link uh, ke GitHub. Kalau anda nak dapatkan kod uh, ni lah, uh, saya ada. Saya akan masukkan dalam GitHub. Dalam description tu lah anda boleh tengok. Uh, itu saja. Semoga kita berjumpa lagi.